Monday month of us, Monday month of us. Budget itu tu government. Anak hak leh tu bawa muslim mati tu. Mereka tu dia tu. India tu kan, tapi kan sir, abah dia tu China. China sir tu budget. Jadi kan tu macam tu. Kita ini nak berakhir lagi, nak atas nak bantu lagi. Yang ini mana tu dia tu. Bantu lagi berada di mana berada. Ada tu.